Alhamdulillah, kita di sini berkumpul untuk menyambut ketibaan rombongan besar kita, pengantin lelaki sebelah pihak, iaitu pengantin kita Johan Iskandar dan rombongannya, untuk turut hadir yang telah pun hadir di hadapan sana. Ucapan selamat datang kita, ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Silakan kita menyambut ketibaan rombongan besar bagi pihak pengantin lelaki. Alhamdulillah. Dan syukur kita juga bersama kita yang berbahagia, jadi kita Ustaz Ismail telah bersama kita di sini. Alhamdulillah Ustaz ceria, kalau saya tengok Ustaz senyum, saya pun senyum. Alhamdulillah kita bersiap kita juga Ustaz di sini untuk bersama-sama kita. Ini rombongan besar dan perempuan bagi pihak pengantin, perempuan juga, wakil dan saksinya telah pun siap sedia di sini untuk kita sama-sama sebentar nanti ke upacara akad nikah dan budi bicara kedua-dua pihak atas barang tukarannya. Tukaran hantarannya akan berlangsung sebentar nanti dan kita akan teruskan serahkan majlis seterusnya kepada Ustaz kita, iaitu Ustaz Ismail, yang akan mulakan upacara majlis akad nikah insya Allah sebentar nanti.